Menjelang aksi playoff Olimpik Tokyo 2020, Malaysia menentang Great Britain November ini. Skuad hoki lelaki kebangsaan mendapat suntikan motivasi apabila Yang di-Pertuan Agong Al Sultan Abdullah Riayatuddin Al Mustafa Billah Shah berkenan meraihkan pasukan kebangsaan dalam satu majlis minum petang di Istana Negara. Sultan Abdullah turut berkenan memberikan titah ucapan semangat kepada semua pemain. Seri Paduka Baginda yang juga bekas Presiden Konfederasi Hoki Malaysia MHC mahu pemain negara melupakan dua episod duka sebelum ini, termasuk ketika Temasya Sukan Asia di Indonesia tahun lalu di mana skuad negara hanya selangkah ke Olimpik. Namun Malaysia Tigers terpaksa akur tewas kepada Jepun pentas final. Namun itu semua cerita lama. Saya tak nak mengimbas kembali. Yang lebih penting ialah kita berhadapan ataupun kita semua berhadapan dengan pasukan Great Britain yang yang akan beraksi pada 2 bulan ataupun 3 bulan Oktober. Sorry, November, November. Dan sudah tentu ini satu harapan daripada seluruh rakyat untuk mendoakan pasukan kebangsaan akan berjaya beraksi menentang Great Britain. Mengiringi baginda ialah Raja Permaisuri Agong Tunku Hajah Azizah Aminah Maimunah Iskandariah. Turut hadir Presiden Konfederasi Hoki Malaysia MHC Datuk Seri Subahan Kamal.